Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel saya, Cik Mat CMZ. Okey, dah lama saya tak ada video mancing. Last ada mancing dengan geng-geng YouTuber, tapi saya tak edit lagi. Video tu bulan Mei kot, Loban. Sebab saya kalut sekarang ni duk buat kebun. Video tu terlampau banyak nak kena edit. So, saya simpan lagi tu. Ada kerajinan baru saya. Okey, ni kokopit saya nak bagi hujan lah, bagi kulak dia punya tanin. Saya nak semai cabai. Okey lah ni, sekarang ni saya agak sibuk duk. Yang mula saya settle kebun lah, pagak lah. Pagak. Lepas tu pagak belakang tu, pagak kebun, pagak karen. Lepas tu saya buat pondok. Pondok untuk simpan barang-barang lah. Mengai, barang mancing, barang pukat. Lepas tu barang kebun, saya baru start kebun. Okey, lepas tu saya buat pondok pokok tin. Alhamdulillah dengan apa bajet yang paling minimal lah, insyaAllah boleh duduk dalam ni bawah ada sikit lah. Okey, hari ni saya nak tunjuk apa yang semai. Okey, ni biji durian yang duk makan tu. Lain ni musim durian kat Kedah, tapi ujung-ujung dah kat sik ni. Ni IOI tak semai lagi. Okey, matoh insyaAllah saya akan semai tanam kat belakang lah. Hujan dah mula turun. Ni Brazilian XP. Saya baru potong tut dia. Tu pergi letak tu. Panah. Lagi nalih. Ni John Hook Adriatic. Ni Yellow Morocco. Okey, saya nak share apa saya tanam lah. Dah bawah rumah hujan saya ni. Okey. Ya, ini Yellow Morocco ni tidak lama. Yellow Morocco ni buah terlampau banyak. Macam ni ya, hampir 30 biji tapi saya dah buang. Tengok tu ada lagi buah. Tu, naik mata ketam. Saya akan buang lah sebab nak bagi pokok subur dulu. Ini kalak madi. Patutnya dia ada sebatang pokok yang utama, tapi saya silap potong. Saya nak potong yang ni, pi potong tu. Yang tu saya semai tu lah. Tak tahu hidup tak. Semai pula, semai balik. Ini ladaruh. Saya baru buat tut ladaruh. Ni pun tidak lama juga. Ini baru. Ini ladaruh. Ni ladaruh juga. Dulu duk mengai tak jaga pokok. Buah sampai ke bawah ni. Tapi baja tak konsisten. Tengok habis. Ini Brazilian XP. Macam dia dah 3-4 hari dah saya transfer ni. Ni macam apa. Layu sikit tak bisa letak tempat ceduh lah. Okey, ini Della Rocca. Della Rocca. Ini LSU Scott Black. Dia kata jenis ni buah ceketek. Alhamdulillah, buah memang banyak lah. Saya tak simpan banyak lah dahan. Sebab apa, takut tak cukup baja nanti. Okey, ini gayet. Gayet. Gayet ni rasa keluarga dah mati. Sebab saya pernah ada VLDA. Vertilondut. Itu memang saya puas hati lah. Saya pernah ada beli baru ni. Dah mati Croatia. Tapi mati. Okey. Sebelah sini pokok kunyit yang kari. Ni saya semai. Itu pokok matua. Ni matua ni. Saya ambil pada orang kampung. Buah warna kuning. Kulit nipis. Matua ni kulit hitam. Kulit tebal. Tu matua juga. InsyaAllah kita akan semai. Cabai tu pun dah apa. Dah pokok dah teruk dah. Tak jaga yang elok. Ini Iraki. Alhamdulillah Iraki. Ni ada Iraki lah yang duk masak ni pun. Tapi dia masak sebiji. Ni esok boleh petik lah ni. Ini dalam 2 hari lagi elok lah cantik. Tapi musim kemarau ni rasa dia memang padu lah. Walaupun Iraki. Sebelum ni saya agak apa orang kata apa. Mana rendah Iraki ya. Tapi kalau musim kemarau Iraki memang padu. Tak rugi tanam lah. Paling mudah jaga. Paling lasak. InsyaAllah saya akan buat tu. Akan semai lah kat belakang. Akan tanam open lah kat belakang ni. Belakang ni luar. Okay. Bukan tanah saya semua lah. Bagi 2 tanah ni. Okay. Lepas tu ada tomato. Tomato ni saya semai pada tomato yang beli daripada
market dah, kita beli kat kedai pasar, saya potong sikit letak dalam bekas, hidup lah, ada hidup 5-6 pokok lah. Saya ajar test kan, tengok dalam Facebook buat lagu tu. Ni pun tomato paling besar, dia drip bajak AB, memang dia padu lah. Nak jadi buah tak jadi buah tak tahu. Ok ni limau kasturi, ni cabai, cabai Melaka tapi besar lah, jenis ni memang puas hati, paling besar saya pernah ada. Ini limau kasturi, yang ni tengok penuh dengan ulat pelombong. Saya rasa siapa pandai, saya dah guna estirat, saya dah guna 505, macam tak function je. Yang ni saya nak kerak gunting tu pokok apa, pokok kesum beda asam pedas buat laksa. Nah, ni pokok kari, ni pokok nangka, ni pokok manggis. Okey, cabai ni patut saya nak pindah pi tanah open kat sana lah, sebab saya memang apa, tanam dalam polybag memang tak terjaga lah. Ni mana-mana pokok yang ni, kunyit memang saya banyak lah. Saya pun ada nak jual kunyit yang depan-depan tu. Ni pokok cabai, ni pokok mata, memang tak ada nak tengok pun saya. Itu buah yang orang orang apa, tak berapa nak pandang, padahal bagi saya mudah buah, iaitu mulberry. Daun dia pun sedap, buat masak lemak, buat sayur. Ini pokok cempedak saya semai. Ini pokok cabai lah. Cabai ni sama je best ni. Dia polybag besar, dia laju sikit. Ni ada terbantut juga. Ni tengok cabai ni. Tengok polybag kecil lah. Untuk patut nak semai pergi kat belakang tu, dekat silver shine tu. Tapi tak main musim hujan lagi, terpaksa lah biar. Alhamdulillah ni dah hujan, insyaAllah saya akan pindah lah mana-mana yang yang dalam polybag kecil-kecil tu. Tu pokok ni kosong, pokok pandan dengan kunyit. Tu ada sikit jambak. Ni pokok bangun-bangun, Oregano Malaysia. Pokok apa, pudina ni saya beli bulan puasa tu, pokok RM5. Yang ni tu induk dah. Ini saya duduk semai lah. Pudina, kesum hari tu duduk cantik lah. Lepas tu dia jadi, dia terlampau lama dia jadi macam tu. Ini pokok ketumbar Jawa. Mari buat tom yum belut, guna ni lah. Okey, selalu guna ketumbar yang kita beli lah. Okey, jambak banyak lah, insyaAllah kalau ada masa saya akan pisahkan. Siapa nak makan jambak, main lah. Jambak ada banyak, ulam raja ada, cekur pun ada. Cekur saya tanam atas tanah tepi rumah. Ni pun ada sikit. Ni saya ambil daripada Din Cawak Damak. Cekur ni. Okey, ni pokok cabai lama tapi still boleh hidup walaupun nak kemarau lama, tak, saya tak jeruk. Tu saya tanam dalam polybag lah. Saya memang dulu tanam polybag, saya masih kekalkan dia lah. Okey, itu belakang baru tanam sikit sangat. Baru duk cangkul sikit-sikit, ada masa lapang tu saya buat susulu. Okey. Terima kasih tengok video ni. Sebab saya dah lama sangat tak buat video mancing ke. Tapi sebagai video mancing pun last yang mengai satu bulan, geng-geng YouTube tu. Itulah lah. Lepas tu saya ada tahan belut sikit-sikit lah. Tapi tak ambil pun video. Belut pun susah, kemarau lah ni. Ni saya baru buat tut, baru keluar akak sini. Akak kat atas ladaru. Dan ni saya nak buat tut lah banyak-banyak. Sebab apa, kawasan saya kosong banyak lagi. Nak beli duit tak ada lagi, modal tak banyak. So kita buat tut ni, saya penuh-penuhkan kawasan ni. Nanti ada duit kita boleh jual pokok, kita boleh beli pokok baru lah. Modal tak banyak kan. Okey. Ni besar. Ni mau dalam 30 gram.
Biar kecut tak apa. Kecut kat pokok ni dia ada apa? Bumbung ni. Boleh tengok ni. Dia ada bumbung ni, insya-Allah rasa dia memang tak lari lah. Memang sedap lah. Saya pernah dulu sewaktu balik pada PJ, saya duduk, saya buat balik lah pokok dalam 10 pokok. Tapi bila tak nak open, hujan, main musim tu hujan banyak. Direct hujan, orang kata direct pasal Kedah ni selalulah, selalu hujan. Rasa dia memang tak sedap lah, tawak. Tawak hebeh. Okay, ni gayet. Pokok tin ni bagi saya berjanji pokok subuh, insyaAllah buah akan naik. Ni, macam gayet ni. Ni tengok. Bila roka. Ini buah terlampau banyak, tak boleh makan lagi lah. Pokok tak berapa sihat, saya biar je lah. Nanti dia lurus sendiri lah. Ini pun kalau ada buah, saya buang dulu. Bagi pokok, ini saya akan buat tut lah. Sini tut, sini tut. Ini pun kalau naik berakak nanti, saya akan potong lah. Iraki tu pun saya akan buat tut. Sebab saya plan Iraki nak tanam open lah. Okey, yellow maroko ni memang saya bagi naik subuh dulu. Nanti kita kira buah lah. Sebab buah tak payah risau ya rumah aku ni. Janji pokok subuh. Pokok tin ni janji pokok subuh. Ha, ni John Hook Adriatic. Buah berceretak eh. Rendah lagi. Tapi kalau mula-mula kita tanam ni rasa dia biasa lah. Dia tak akan dapat rasa kick lagi. Ha, lagi lama. 2-3 kali dah buah. Ha, InsyaAllah rasa dia akan lagi padu lah. Pokok lagi subuh. Baja cukup. Ha, InsyaAllah rasa memang padu. Okey, terima kasih sahabat-sahabat yang tengok video saya. Jumpa lagi next video. Nanti saya buat video mengai kan, mengkat kan. Mana tahu musim kemarau, musim hujan lah ni. Okey, jumpa lagi next video. Assalamualaikum dan salam sejahtera.